Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Tacha Hao. Waalaikum. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saudara-saudari majlis Saudara Amin, Menteri Besar Negeri Sembilan, sahabat-sahabat, saudara-saudari yang <laughs> duduk dalam hujan ni, eh. uh, kepada yang menonton di luar, dia hujan daripada petang tadi, cuma renyai-renyai. Um, semua yang hadir dan semua yang menonton. Saya datang saya tengok Allah. Ini baru persinggahan kedua. Skrin dah koyak lah. Um, yang kat luar tak nampak Screen kita ni ada masalah sikit um, Yalah dia walaupun lori ni ada screen Tapi lori ni agak buruk Jadi kita kena tengok dalam satu dua Satu minggu akan datang Sebab lori ini akan bergerak ke selatan insya Allah persinggahan seterusnya di Johor Bahru ha, Jadi orang yang menanti, menanti menonton dekat Johor Bahru insya Allah kita jumpa di Johor Bahru dalam satu dua minggu daripada sekarang Kalau sempat kami baiki Kami baiki Tapi kita tak ada duit macam UMNO Ada duit macam PAS Macam bersatu lah kan Kalau boleh baiki, baiki Kalau tak ada baiki Macam ni lah kita pusing Malaysia sampai sekarang Sedari-sedari Negeri Sembilan ni ialah istimewa Bagi saya secara peribadi Sebab um, saya dengan Amin mula-mula kerjaya politik kami ni dia bersabit dengan negeri Sembilan sedikit sebanyak sebab um kita lembu dulu dah hampir 11 tahun 10 tahun kan jadi um saya masa tu orang tak kenal pun um, saya pengarah strategi keadilan masa tu tahun 2011 saudara Amin masa tu adom Penggal pertama uh, Di Negeri Sembilan Dan Amno cukup kuat masa itu di Negeri Sembilan Dan uh, Dia yang telefon saya Ada kata kalau uh, saudara, Masa itu semua orang panggil saya Cik Rafizi Seorang kofrat kan, masa tu kan uh, Dia kata kalau, kalau Cik Rafizi nak, nak tengok lembu Kita boleh tengok lah Kita pergi dekat ladang dia Dari situ saya mula-mula kenal Amin sama-sama menyama sebagai tokek lembu sampai kita tahu sebenarnya bahawa 250 juta ringgit yang diberikan kepada keluarga menteri dulu Kak Jad dulu akhirnya hilang macam itu saja kemudian tahun 2017 2018 masa itu Najib cukup yakin akan menang besar sebab PAS buat keputusan untuk tidak bersama-sama dengan keadilan dan DAP masa itu. Ada Amanah pula, parti baru. Jadi Najib masa itu dan UMNO cukup yakin bahawa mereka akan menang 2 per 3. Kalau di negeri 9 ni dia tak ada masalah langsung sebab dia rasa Tok Mat masa itu cukup popular. Dalam keadaan macam itu saya beritahu kepada Amin... Uh, saya rasa kita boleh menang negeri sembilan Saya rasa satu dunia gelak kat saya Tak ada orang percaya saya sendiri Hanya Amin saja yang percaya Dia percaya, dia kata Tak apalah kita buat, kita cuba Saya ingat masa mula-mula Nak yakinkan pakatan harapan Yang Amin adalah tokoh Menteri besar ...yang boleh menang Negeri Sembilan... ...kalau kita letakkan Amin sebagai calon menteri besar... ...susah sangat saya beritahu. Banyak proses yang kita lalui. Tapi 2018 berlaku... ...dan Negeri Sembilan jadi negeri... ...bukan saja negeri yang Pakatan Harapan menang... ...tapi satu-satunya negeri yang Pakatan Harapan menang dalam 2018... Dan kekal sampai hari ini Tak boleh dikhianat saudara -saudara. Sebab itu saya bangga dengan orang Nogori Kalau orang tak beritahu Orang Nogori Sembilan Satu-satunya di negeri ini Satu Malaysia ini Yang kekal menghormati Dan mempertahankan mandat Yang telah kita menang Dalam 2018 Awal-awal saya ingat dulu Amin jadi Menteri Besar Kami jarang berhubung sekali-sekala saja Cuma saya daripada dulu memang ada klien yang um, banker, syarikat antarabangsa ke dia nak tahu bagaimana penerimaan rakyat terhadap kerajaan baru. Jadi memang saya daripada 2018 sampai sekarang tiap-tiap bulan saya ada data nak tunjuk Perdana Menteri ni popular ke tidak. Menteri Besar ni popular ke tidak. Sebab pelabur-pelabur sekarang dia dah tahu dah. Rakyat Malaysia bukan macam zaman dulu. Dia akan tukar kerajaan. Jadi pelabur kena tahu kalau masuk pilihan raya, kerajaan ni popular ke tidak, boleh jatuh dan sebagainya. Amin kata dia tua tadi. Kalau tengoklah, kalau tengoklah. Gaya dia, kasut dia, seluar dia, baju dia lagi muda daripada saya lah. Satu benda yang jarang orang tahu. Kenapa kerajaan Negeri Sembilan di bawah Pakatan Harapan dapat bertahan sampai sekarang? Bukan saja dapat bertahan, tapi Kukuh dan tak ada dengar bising pun Tak ada dengar apa pasal Negeri Sembilan Seluruh Malaysia berkecamuk Orang tu jatuh, orang ni naik Negeri Sembilan Tak dengar apa Sebab Kalau ikut data tiap-tiap bulan Antara menteri besar yang paling popular di seluruh Malaysia Ialah saudara Amin daripada Negeri Sembilan Saudara-saudara Saya bagi contoh yang terbaru bulan lepas. Populariti, bila populariti ni kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi? Jadi kalau Perdana Menteri kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri? Kalau peringkat negeri kita tanya, adakah anda berpuas hati dengan prestasi Datuk Seri Aminuddin Harun sebagai Perdana Menteri? Ismail Sabri saya kesian kat dia lah Dia kena serang kiri kanan Parti sendiri pun nak pecat macam-macam Populariti Perdana Menteri kita sekarang 37% Bila tanya orang adakah kamu berpuas hati dengan prestasi Perdana Menteri Hanya 37% yang cakap ya saya puas hati 63% tak puas hati termasuklah orang-orang UMNO sendiri sebab tu orang UMNO sekarang kata Tak payahlah ada Perdana Menteri ni Baru kita bubar, letak yang baru dan sebagainya Soalan yang sama Bila kita tanya kepada pengundi Negeri Sembilan Adakah kamu berpuas hati Dengan Datuk Seri Aminuddin Harun Sebagai Menteri Besar Jawapan dia 72% daripada. Dua kali ganda hampir Daripada Perdana Menteri yang ada yang lagi membanggakan saya juga boleh beritahu kawan-kawan daripada DAP daripada amanah rakyat biasa. Saudara Amin satu-satunya menteri besar dan ahli politik yang kami ada data yang berterusan sejak 2018 yang popularitinya dengan pengundi Melayu meningkat tiap-tiap bulan. Melayu meningkat, Cina meningkat, India meningkat. Dan yang paling hebat ha. Yang ini Datin Seri kena bertahan lah. Yang paling hebat Sokongan pengundi Melayu wanita pun meningkat Dari bulan ke bulan kepada Amin Jadi Amin boleh terus pakai seluar jeans Pakai kasut, sneakers InsyaAllah lebih ramai wanita suka lebih dia Sebab apa, saudara-saudari? Beza dia ialah dan yang ini saya nasihatkan kepada semua yang mendengar, yang hadir, yang ada cita-cita nak jadi wakil rakyat. Beza dia sebab hidup dia tak berubah. Watak itulah yang saya kenal 11 tahun dulu dan watak itulah yang ada hari ini sebagai Menteri Besar Negeri Sembilan. Bila dia jadi menteri besar, hidup dia tak tiba-tiba jadi hebat. Dia tak gila main golf pergi luar negara. Anak-beranak tiba-tiba jadi kaya. Tak ada. Dia pergi ke surau dulu Sampai hari ni dia pergi ke surau Sampai kadang-kadang kita tegur Banyak sangat kot Mungkin masa tu pergi kempen benda lain Tapi sebab itu orang suka kepada Menteri Besar Negeri Sembilan Sebab hidup dia tidak berubah dan rakyat boleh tengok dia jadi menteri besar ini hanya sebagai satu tanggungjawab. Dia buat kerja dia, mana yang dia mampu, mampu prestasi kerajaan negeri orang tengok sendiri. Saya mula-mula tengok apa yang orang suka sangat dengan Amin ni. Dalam 5-6 bulan kita pening kepala apa yang istimewa sangat. Antara benda yang rakyat Negeri Sembilan ulang berkali-kali dalam kaji selidik ialah Negeri Sembilan bersih. Lebih bersih bila Amin jadi Menteri Besar. Saya pelik juga apa yang bersih sangat. Kemudian bila saya tengok dan kaji, Maksud rakyat biasa bersih itu Kampung-kampung dulu UMNO langsung tak ambil kira jalan-jalan kecil, longkang kecil ni Dia sibuk projek besar, dia tak nak projek kecil-kecil kat kampung ni Maji ni yang nak sakau tu tak banyak Projek dia mesti bilion ratus juta baru komisen banyak Bawah Hamin banyak peruntukan untuk kampung-kampung Supaya jalan-jalan itu diperbarui, orang-orang kampung bila kita tanya dia dalam kaji selidik dia tak disebut lah pasal jalan, apa. tapi disebut bersih. Maksud bersih itu wang dikembalikan dan infrastruktur jalan kampung, longkang kampung jauh lebih baik di negeri sembilan berbanding di tempat-tempat lain. Minggu lepas lah, bukan minggu lepas, apa semalam. Semalam, semalam kita ada tiga gabungan parti politik utama di negara ini menjalankan konvensyen atau perjumpaan utama menjelang pilihan raya. Keadilan ada konvensyen pilihan raya keadilan. Kemudian Perikatan Nasional ada konvensyen pilihan raya Perikatan Nasional. Dan UMNO... Ada drama menangis-nangis. Ha. Fahamlah kita diambang pilihan raya. Jadi semua parti kena susun dan bagi amanat dan arahan yang betul. Cuma kalau kita fikir pasal pilihan raya. Yang hadir berdiri dalam hujan renyah-renyah ini. Yang menonton di luar. Saya memang pimpinan politik. Tapi saya juga rakyat. Dan saya pernah jadi seperti adik-adik yang umur 20 tahun Awal 20 tahun Ini masa dulu-dulu 98 Masa saya buat keputusan Saya mesti ambil tahu tentang politik Walaupun saya duduk kat London masa itu Soalan yang sama kita kena tanya bila nak masuk pilihan raya Sebenarnya kita sebagai rakyat ni Buat apa kita sibuk-sibuk pasal pilihan raya? Oh, kita tak dapat apa pun Orang politik mungkinlah dia Ya lah. Ada yang nak sakau, ada yang nak rasa hebat, ada orang nak rasa gaji. Kalau yang muda-muda yang ada jawatan yang baik, sama macam saya dulu, ada jawatan yang baik, gaji yang baik, tak payah fikir semua ni. Buat apa kita nak sibuk pasal pilihan raya? Sebab tu saya nak mula kepada yang dah biasa mengundi, kepada adik-adik yang mungkin kali pertama akan mengundi, kepada yang pernah merasa kesan undian anda sehingga Najib masuk ke penjara kita mengundi kerana itu amanah dan tanggungjawab kita amanah itu besar kerana undian kita itu akan menentukan kerajaan kerajaan itu kalau salah bahana bala dia tu kena bukan saja kepada kita tetapi akan diwariskan kepada anak kita cucu kita dua tiga generasi akan merasa. Jadi kalau kita nak mengundi sebenarnya apa pertimbangan kita untuk mengundi? Sekarang ni parti politik banyak sangat. Dulu zaman saya muda-muda tak ada. Kalau saya kat nu lagi susah dulu. Kalau tak Amanah no PAS Pas UMNO, mampu aku dua-dua aku tak sokong. Daripada kecil lagi saya tak sokong dua-dua. Sebab tu bila ada keadilan, saya terus masuk keadilan. UMNO pun aku tak sokong dulu. PAS pun aku tak sokong. Keluarga saya memang macam itu daripada dulu. Tak suka dua-dua. Sebab di kampung ini, dua-dua something. Yang UMNO pun something, yang PAS pun something. Baru jadi JKK, baru jadi ahli syurak. Dia panggil apa dulu jawatan kuasa syurak. JSR. Dua-dua mengajinya tak ke mana, cerdiknya tak apa-apa. Tapi gaya dia mengalahkan menteri yang paling besar dekat kampung. Sebab itu saya UMNO pun tak suka dulu. PAS pun tak suka. Sekarang saudara-saudari, pilihan banyak. Ada perikatan nasional lah. Dalam perikatan nasional tu ada ada ada, ada, ada lagi. Ada barisan nasional lah. Ada pakatan harapan. Lepas tu ada parti-parti katak yang baru ni Aku dah tak tahu dah Parti bangsa Malaysia Parti apa ni? Dia dah tersalah langkah dulu Lompat, lompat, lompat Katak Bila lompat lama-lama Salah masuk longkang Tak boleh keluar longkang sekarang Jadi kalau adik-adik yang nak mengundi Kita yang nak mengundi ni Parti banyak ni Apa pertimbangan kita? Saya nak nasihatkan Kalau kita sedar bahawa kita ada tanggungjawab Itu amanah Itu fardu kifayah sehari -sehari. Ada pahala kita Kalau kita mengundi dengan baik Pertama Kita nak pilih parti Yang membariskan calon-calon Dan pimpinan yang jujur dan amanah kalau keadilan letak calon yang bukan jujur dan amanah, jangan undi saya. Saya sebut terus terang. Itu tanggungjawab saya sekarang sebagai timbalan presiden dan pengarah pilihan raya keadilan. Sebab itu selalu orang tak suka kat saya. Sebab kalau kamu tak boleh, tak boleh. Bukan soal aku suka kat engkau. Bukan soal aku nak suruh kau aku suka kat aku. Saya ada amanah. Dan amanah saya ialah memastikan seberapa yang baik calon-calon kita tu jujur dan amanah. Sebab yang kena jawab dalam kubur, aku bukan kau. Jadi pilih calon yang jujur dan amanah. Kalau daripada bawah peringkat don, peringkat parlimen, kita pilih calon-calon yang baik, jujur dan amanah. Insya Allah dalam parti itu akhirnya di peringkat kabinet, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri juga, kita akan ada orang yang jujur dan amanah Ada orang jujur dan amanah InsyaAllah kita tak akan tengok lagi kes-kes Rompakan besar-besaran Sampai lima puluh, enam puluh, tujuh puluh bilion Saya daripada muda Sampai ketua Daripada kurus, gemuk Kurus, nak gemuk balik sekarang ni Dia tak habis lagi cerita duit hilang Lima puluh, enam puluh bilion ni Sampai bila? Dan itu bermula kalau kita pilih calon yang jujur dan amanah. Yang kedua, kita juga telah tengok tahun 2018 kita tukar kerajaan. Alhamdulillah kalau di Negeri Sembilan ini dia berjalan baik. Semua merasa kesan dia ada kebaikan yang disampaikan balik kepada rakyat. Tapi sebab itu juga ramai pimpinan pakatan kurang selesa dengan saya sebab mulut saya leza Daripada pengalaman 22 bulan itu, saya juga belajar satu perkara Dan yang ini jadi tanggungjawab kita bila kita pilih pimpinan, calon, wakil rakyat dan juga kerajaan Dia tidak cukup dengan jujur dan amanah saudara-saudari dengan masalah yang ditinggalkan oleh UMNO Barisan Nasional kemudian katak-katak dalam perikatan nasional kemudian kerajaan keluarga 69 yang kita ada sekarang tak cukup jujur dan amanah saja kita juga perlukan calon-calon pimpinan yang ada ilmu dan cekap dalam menjalankan tugas sebab kita ada masalah yang besar kita sakit kaki dah kena jangkitan pergi jumpa ustaz dia memang orang baik jujur amanah tapi dia tak reti apa-apa tentang perubatan potong kaki kita selesai yang terbaik yang kita nak ialah kita pergi jumpa doktor yang jujur yang amanah yang hafal Quran tapi dia juga doktor yang paling baik supaya dengan ilmu dan juga kecekapan itu dia boleh sembuhkan kaki serta-merta sebab itu jadi tanggungjawab parti-parti politik dalam PKR sendiri, dalam pakatan harapan PN, BN. Kamu letak bukan saja calon-calon yang kamu kata baik, tapi dia mesti pandai menguruskan masalah-masalah yang kita sedang wariskan sekarang. Masalah apa? Saudara-saudari dah dengar, gaji tak naik naik. Saudara-saudari, anak muda keluar universiti tak ada kerja. Paling hebat. Kesian ke dia dia kerja lah KFC ke jadi grab driver. Masalah ni. Menteri buat apa? Gaji tak naik, barang naik tiap-tiap bulan. Wang dah tak ada tiap-tiap tahun. Kalau saudara-saudari tengok berapa jumlah hutang yang boleh diambil oleh kerajaan Malaysia. Jumlah hutang itu makin jadi sikit-sikit. Bukan hutang sikit. Jumlah hutang tu makin sikit makin sikit sebab dia macam pakai kredit kad. Kalau limit kredit kad kita RM10,000, sekarang kita dah berhutang RM15,000, tiap-tiap bulan tu yang boleh charge kat kredit kad, hutang tu makin sikit makin sikit. Sebab dah lah hutang RM15,000, interest nak bayar tiap-tiap bulan banyak, maka orang kata ruang untuk kita berhutang tu makin sikit dan makin sikit. Kita kena selesai semua ni. Ini bukan soal main-main untuk lantik menteri. Lepas tu dia duduk kat situ nampak cantik sikit main TikTok. Kita ada masalah besar sebab itu kita kena lantik orang yang kita yakin bukan saya jujur, beramanah. Tapi dia cerdik dan dia boleh buat kerja dan dia cekap sedara-sedari. Barulah duit tak kena sakau, masalah kita selesaikan. Dan yang ketiga, tanggungjawab kita fardu kifayah kita untuk kita pilih pimpinan dan parti-parti yang baik tak cukup dia jujur dan amanah, tak cukup pun kalau dia pandai cerdik dan cekap dia mesti mendahulukan rakyat dan hati dia dengan rakyat Sebab kita boleh saja orang cerdik ni sekarang kita ada menteri kewangan cerdik dia senior saya kat sekolah dulu Cered Buat tak adalah cerdik sangat Tapi cerdik lah kan. Tapi dia anak bangsawan Daripada sekolah bangsawan Tak pernah kerja susah Balik-balik Pak Sedara Sudah jadi Menteri Kewangan kedua Umur muda terus jadi CEO Lompat jadi CEO-CEO Dia tak pernah rasalah Sedara-sedari apa yang kita cakap ni Beritahu dekat dia pasal harga barang naik, dia akan kata, tapi inflasi kita antara yang paling rendah di dunia. Beritahu dia pasal benda ini, dia akan cakap, oh, tapi macam ini kalau ikutnya, sebab dia tak merasa dia anak bangsawan. Sebab itu tak cukup orang yang cerdik, orang yang berpengalaman dan cekap jujur dan amanah, jiwa dia kena betul-betul dengan rakyat. Dia kena mendahulukan rakyat, Supaya bila dia jadi menteri Dia jadi menteri kewangan Perdana menteri Dia tak baik dengan toke Sebab kalau orang tu cerdik Dan berpengalaman macam mana pun Tapi dia sibuk dengan golongan toke Malaysia maju kononnya Ekonomi meningkat 5-6% tiap-tiap tahun Tapi yang kaya toke-toke besar Sekeliling mereka Gaji tak naik-naik Sebab toke untung Gaji pekerja dia tak naikkan secara sendiri. Nak buat undang-undang untuk naikkan gaji pekerja, toke telefon, eh kawan, mana boleh? Kalau macam itu kita tak dan main golf dekat California lah macam tu. Sebab itu saudara-saudari, tiga perkara ini cukup penting. Tugas saya sebagai orang politik bukan semata-mata untuk menang pilihan raya. Tugas saya ialah mencerdikkan rakyat. Kalau rakyat makin cerdik dan pilih calon yang saya sebut macam tadi, saya dah dapat pahala saya. Menang kalah tu belakang kira. Itu sebab orang tanya, kau ni gila ke? Kau ada hidup yang baik, syarikat yang baik, keluarga yang baik. Buat apa kau nak sibuk-sibuk pasal semua ni? Sebab saya tak ada pahala yang cukup, saudara-saudari. Kalau saya boleh mencerdikkan rakyat tiap-tiap bulan macam ini. Dan lebih ramai pilih Calon-calon dan kerajaan yang jujur, amanah, cekap, cerdik Hatinya bersama rakyat Saya dah ada bagian saya Baik ya ha, Itu mukadimah nak cerita Itu bahagian pendidikan Sekarang bahagian saya nak hentam Saya ha. sari tengok semalam ada tiga parti Pakatan Harapan PKR buat konvensyen pilihan raya Perikatan Nasional buat konvensyen pilihan raya dia dan amno dia buat taklimat khas menangis untuk Najib kalau kita sebagai rakyat kita masuk mengundi itu dengan niat untuk memilih kerajaan yang jujur dan amanah yang cerdik ada ilmu dan berpengetahuan dan cekap yang hatinya dengan rakyat saya rasa saudara-saudari boleh bandingkan terus Daripada tiga-tiga parti semalam Keadilan cakap macam inilah Yang berucap di konvensyen keadilan Selain daripada saya dan Datuk Seri Anwar Presiden Yang lain semua rakyat biasa Kami bawa ibu tunggal yang tanam tebu Hidup susah sampai kena tanam tebu Supaya pimpinan keadilan yang nak jadi wakil rakyat ni Kamu dengar sendiri ini masalah yang kamu kena selesai. Ibu tunggal umur 60 lebih, kena lockdown, tak ada kerja, suami dah meninggal, kena tanam tebu, mana nak fikir bayar wifi lagi, sebab anak nak kena belajar ni, mana nak cari tablet lagi. Itu masalah akhir. Kita bawa orang kurang upaya, dia cerita susahnya dia sebagai kurang upaya. Kita bawa Anak muda yang keluar universiti tapi keluarga ekonominya teruk, bapa kena strok. Tak dapat kerja akhirnya jadi rider. Itu keadilan. Amno macam mana? Amno sekarang ini dia dok menangis rindu kepada Najib Kau gila orang nak masuk pilihan raya ni. Masalah banyak. Engkau dok rindu pada Najib. Tak cukup lagi ke? Ya? kau? Kalau tengok yang itu pun kita tahu bahawa UMNO panggil, ratif, serang, kecam untuk bubar pilihan raya. Ini mudah je. Sebab dia tak pernah fikir pasal rakyat setara-setara. Fikir diri dia je. Ya. Dia fikir Najib, Allah kesiannya lah Najib. Dah tiga hari dalam penjara. Apa agaknya dia mana? Tak boleh main Facebook dia dalam penjara. Dia fikir Zaid tu dia menangis Saya tak tahu dia menangis sebab Najib ke Dia menangis sebab dia Kes dia pun nak sampai ni Dia fikir Macam manalah aku nak duduk dalam penjara ni Allah siapalah nak bagi Duit kat aku tiap-tiap bulan Dalam bank macam sebelum ini Rosmah menangis Tak tahulah dia menangis pasal Najib ke apa Tapi kes dia pun Keputusan minggu depan Menangislah juga saya pelik geng-geng UMNO ni saudara sendiri. Rakyat marah, orang susah. Kamu fikir pasal diri kamu dan perut kamu saja. Tak cukup ke kamu 50, 60 setiap seorang tu Najib daripada umur 26 tahun makan gaji dengan rakyat. Daripada wakil rakyat, menteri besar, menteri kabinet, timbalan perdana menteri dan perdana menteri. Tak cukup lagi ke? Zahid daripada muda lagi jadi menteri Jadi pengurusi BSN Jadi timbalan Perdana Menteri Jadi Menteri Pertahanan Tak cukup lagi ke? Saya ingat saya dulu nak masuk pilihan raya umum yang lepas Saya dah jatuh hukuman dua Satu lima belas bulan satu tiga tahun Patut saya duduk dalam penjara 5 tahun Kalau saya tak menang di mahkamah seterusnya Seri-seri yang mengikuti saya dulu, ada saya menangis tak? Tak ada, aku tak sedih langsung pun Tak sedih, tak takut, tak menangis, isteri saya lah tak ada apa pun Sebab kalau kita buat benda yang betul Kita yakin bahawa kita tak makan wang rakyat, tak ambil hak orang Kalau dia nak hukum kita kerana saya bercakap benar dan dia tak suka yang saya cakap benar itu, kamu hukumlah. Sebab sudah tentu ada bahagian saya. Kalau saya kena masuk penjara 2-3 tahun, sebab saya bercakap benar, biasalah. Kalau tidak jangan masuk politik, adalah hikmah dia. Saya langsung tak takut selagi lagi Sebab tu saya tengok UMNO sekarang ni, saya lawak, lawak betul. Dulu kamu tekan orang, dakwa orang, ugut orang, fitnah orang. Sekarang bila kamu kena tangkap, kamu makan duit, wang masuk dalam bank, kamu menangis sekarang. Sebab tu saya kata, UMNO kalau tengok ni, sedara-sedari tahu terus. Tak ada niat, dia nak membantu rakyat. Perbincangan dia tiap, tiap kali mesyuarat sekarang ni bukan soal harga barang, bukan soal gaji. Perbincangan dia apa dah? Nak pecat ke tidak Perdana Menteri ni? Kita nak bubar ke tidak ni? Kita nak tukar peguam negara ke tidak ni? Kita nak ugut bunuh orang itu orang ni ke tidak ni? Ada kena mengena dengan rakyat ke sedang Sedangkan hari ini harga roti naik lagi. Ha, siapa yang saya baru sebut minggu lepas pasal harga... tanya dia apa kena mengenai harga roti dengan aku marah kepada syarikat roti lah ada bahagian amno yang bila harga barang mudah yang macam roti ni naik saya, saya tahu sebab apa harga roti naik jangan marah kat gardenia masimo semua ada sebab harga roti naik sebab kita kena import gandum kita ada tanam gandum ni orang Kuala Pilah ada orang Kuala Pilah ada gandum kat Kuala Pilah mana ada gandum kat Malaysia ni Gandum, tepung Kita kena import kan Apa masalah bila kita mengimport sekarang Mata wang ringgit Jatuh dengan teruk Hari Jumaat lepas yang Yalah ini hari Sabtu, hari Ahad Pasaran tak buka Jadi dia berhenti dekat hari Jumaat tu Sekarang berapa ringgit Kepada berapa dolar satu dolar sehari-sehari Empat ringgit tujuh puluh tujuh sen Dan kita tahu kalau tengok Baca segala-galanya Tengok di dunia Tengok di Malaysia Ekonomi ini nampak makin teruk dan makin teruk Dan unjuran mata wang ringgit ini tidak akan mengukuh Dia akan makin lemah sekarang orang mula bercakap mata wang ringgit boleh jatuh kepada RM4.70 satu dolar menjelang akhir tahun ini. Apa makna bila mata wang ringgit ini jatuh dan jatuh? Maksudnya kalau dulu sebab harga tepung bila diimport itu dalam dolar. Kalau dulu kalau beli satu kilo, seratus kilo lah katakan satu tan tepung kita import, kalau dulu kos dia 100 dolar Baru 430 ringgit ni. Sekarang ini Dia akan jadi 470 ringgit Dah naik 40 ringgit 40 ringgit harga tepung naik Pembuat roti tu maksudnya Kenaikan kos dia sebanyak 10% dari 10% dalam keadaan semua yang lain tak berubah Kecuali mata wang kita makin rendah, makin rendah, makin rendah. Saya tahulah sebab saya company saya ada khidmat dan klien dan juga pengguna di Singapura. Kami pun kena macam tu juga. Bila kami bayar sebab semua kena bayar dalam dolar walaupun perolehan itu tak berubah, khidmat itu tak berubah tapi kos kami makin naik tiap bulan dan tiap bulan sebab mata wang kita makin rendah dan makin rendah. Tanya Najib, oh, tak boleh tanya Najib dah lah. Najib dah tak ada. Tanya Amno, tanya semua ni dia kata, oh, ini semua sebab semua yang berlaku dalam dunia, tak ada kena mengena dengan kami." Kepala hotak betul yang kamu jadi menteri tu buat apa? Kalau semua soal ekonomi, mata wang, kenaikan harga barang ni tak ada kena mengena dengan Menteri-menteri dengan menteri kewangan Dengan Perdana Menteri Bagi kucing aku je lah jadi Perdana Menteri Sama je Paling kurang kucing saya gaji tak ratus-ratus ribu Boleh jimat duit Sudah tentu mata wang itu ada kena-mengena dengan Bagaimana kerajaan takbir ekonomi Mata wang jatuh sebab apa? Mata wang jatuh sebab orang buat keluar duit Mata wang naik sebab orang buat masuk duit. Bila orang buat masuk duit ke Malaysia, dia nak berniaga di Malaysia, dia beli barang Malaysia, maka dia kena tukar daripada dolar kepada ringgit. Bila dia tukar kepada dolar kepada ringgit, permintaan terhadap ringgit akan naik. Bila permintaan naik, mata wang naik lah. Bila mata wang jatuh maksudnya orang buat keluar duit daripada Malaysia. Yang kaya punggah duit keluar. Yang nak beli barang Malaysia Tak berminat lagi Yang melabur tak masuk ini Siapa Siapa yang mengawal Soal prestasi ekonomi Untuk pastikan Orang masuk melabur di Malaysia Supaya jangan orang-orang kaya Punggah keluar duit keluar negara Siapa orang kaya-kaya yang buat keluar duit Keluar negara ni saya sendiri Saya sendiri tahu Perdana Menterinya UMNO Menteri Kewangan Amno, menteri kanan Amno. Tapi Amno dalam perhimpunan mereka tak sentuh langsung soal ini. Tak ada rancangan langsung soal ini. Tak bentang kepada rakyat apa dia nak buat. Yang dia menangis, yang dia emosi, yang dia ratip ialah Allah kesiannya lah Najib. Lawan tetap lawan. Lain kali bagi dia orang PKR Masuk PKR Saya nak sebut kepada kawan-kawan UMNO lah Yang menonton, ramai yang menonton ni UMNO ramai yang menonton, tiap-tiap Tek kali saya ucap Jangan bersedih Najib tidak akan kesunyian Sebab lepas ni tak, tak pernah berlaku Ada pimpinan masuk tu Dia boleh pilih teman mana nak duduk kat sebelah Sel sebelah kanan, sel sebelah kiri sebab ramai calon-calon daripada UMNO Barisan Nasional ni yang boleh isi sel kanan, sel kiri Najib. Yang paling lawak dan nakal saya dapat pagi ni, orang ni terpelajar betul lah CEO dia hantar. Saya ada lama masih lagi kawan-kawan CEO yang GLC semua ni. Dia hantar saya satu WhatsApp. WhatsApp gambar. Gambar amaran dan peringatan Rosmah kepada Najib dalam penjara. Ha. Dulu Rosmah bagi peringatan macam mana nak jadi Perdana Menteri. Sekarang Rosmah bagi peringatan duduk penjara macam mana nak duduk penjara Najib. Rosmah kalau ikut lawak yang orang buat hantar tu kata, Najib kamu dalam penjara, jangan cuba-cuba cari perempuan lain. Kalau tidak aku masuk duduk sekali dengan kau. Saya sehari itu UMNO Barisan Nasional. Kita boleh tengok sendiri. Kemudian kita tengok ke pula kepada Perikatan Nasional. Saya tengok Perikatan Nasional ni. Lawak pun ada, sedih pun ada. Watak-watak dalam Perikatan Nasional ini ialah watak-watak yang mengkhianati mandat rakyat. Dia jadi menteri, jadi wakil rakyat, ada kedudukan atas gelombang yang rakyat bawa tahun 2018. Tapi dia tak sabar. Dia nak jadi menteri kanan, dia nak jadi perdana menteri. Kat luar tu dia nak masuk, nak merasa juga jadi menteri. Maka dia jugalah yang ratip sebelum ini kerajaan Pakatan Harapan ni anti Melayu. Yang ini ni dikawal oleh China di AP, dia jugalah. Yang pas tu kalau dulu ada sikit je padang Mebok tu dah penuh dah. Angkut semua pacik-pacik tua 70 80 tahun bubuh dekat situ semata-mata nak jadi kerajaan saudara-saudari Konon nak selamatkan negara ini daripada orang Melayu kena pijak cukup saya ingat kita dah cukup dah dengan UMNO sebiji ada lagi sebijik macam ini yang khianat yang lompat yang huru keadaan ini yang dalam perikatan nasional ni bekerjasama dengan geng-geng UMNO dulu sekarang dia kata apa? Dia kata kita ni tak tentu strategi nak masuk pilihan raya. Jadi kita kena fikir ni, kita tak boleh nak masuk pilihan raya bersoalangan. Saya serulah supaya kita runding balik dengan Pakatan Harapan. Marilah kita bersama-sama balik. Celaka betul lah. Pakatan Harapan ni ada Cina, kau tahu ke tidak? Tak boleh. Kan kau, kau juga yang dulu kata kalau ada Cina tak boleh. Engkau juga yang kata dulu Melayu-Melayu pakatan ni kena buli dengan Cina. Engkau juga yang kata. Engkau juga yang kata kami kena khianat mandat rakyat. Kerana taat kepada perjuangan dan perpaduan Melayu itu lebih penting daripada amanah dan mandat rakyat kepala kotak engkau. Sekarang tak sampai dua tahun sedari-sedari Yang ini juga yang datang bercakap ni siapa dia? Mursyidul ketua pemuda PAS dan sedari Kita kena bincang balik kalau ada pimpinan pakatan PKR lah pakatan harapan tak boleh lama orang. Kalau ada pimpinan PKR yang pergi bincang balik dengan geng-geng ni, memang saya akan sepak sekali-sekali. Cukuplah kita kena sekali Cukuplah Saya bukan soal kena khianat Dia dapat jawatan tu, aku tak peduli pun Soalnya Kalau saya berada di tempat Sedari-sedari sebagai rakyat Saya kata kamu semua ni Memang malaun sama je Kamu sampai tak boleh Membezakan Yang kamu berbohong Dan Menipu rakyat Hari tu kata macam ini Hari ini kamu bergaduh Esok kamu maki hamun Lusa kamu keluar fatwa Lepas itu kamu peluk Kamu cium Kamu ingat Kami lupa apa yang berlaku Tak boleh sedari-sedari Saya nak beritahu bersatu PAS dan parti-parti yang ada dalam Perikatan Nasional tu lah Pandai-pandai engkau lah Dah kamu rasa hebat sangat Pandai-pandai engkau Berani kamu khianat dulu Berani kamu jumpa balik kami Untuk lawan dan dapat mandat baru Daripada rakyat, saudara-saudari Saudara Amin Kalau di Negeri Sembilan Geng-geng ini tak jumpa Tolong sepak awal-awal Jadi sebab itu, saudara-saudari Saya minta Memang betul UMNO, PANS, Bersatu akan main sentimen yang ini Melayu, yang ini itu, yang itu Macam-macam lah dah Saya nak sebut begini saja Saya memang tak suka politik daripada dulu Dan sedari-sedari tahu Orang tanya sebab apa menang dulu kamu bersara Saya dah buat kerja saya Bagi saya, bahagian saya Untuk pahala saya, saya dah dapat Cukuplah Saya tak perlukan wang, tak ada Tak perlukan jawatan, buat apa Cuma yang saya kurang selesa dengan politik dulu pun yang saya tak ada masalah pun saya bersara balik buka syarikat jaga syarikat sebab satu benda saya sendiri banyak orang dalam politik ni dia masuk politik untuk dia saja untuk kuasa dia je untuk perut dia semua berebut-rebut nak jadi menteri sampai sanggup hari ni maki caci esok cium semua ni Benda ni tak berlaku kat kejiranan kita. Kalau kita duduk rumah kat si ni, kau gila tiap-tiap hari jiran dua ekor ni bergaduh, esok dia pergi bercium, lusa dia bergaduh balik. Mana ada? Kalau dah marah tu sebab ada benda yang khusus kita marah, kita marahlah. Ada prinsip dan garis yang kita tak boleh nak langkah. Orang politik tak macam itu. Hari ni dia maki, esok dia caci. Lusa dia boleh jadi kawan baik. Dulu dia kape hari ini jadi Fardu kifayah untuk sokong Tak apa-apa Sebab apa? Sebab semuanya pasal jawatan Sebab bila dia dapat jawatan Dia jumpa lubuk emas Jadi menteri Boleh buat projek Boleh buat projek Dia buat apa? Boleh kira komisen Sebab itu kita berada dalam masalah yang ada sekarang ni Cerita kapal perang ni Cerita kapal perang ni mudah sebab ini melibatkan Kementerian Pertahanan. Kementerian Pertahanan melibatkan pertahanan negara. Bila pertahanan negara takkan nak buka tender terbuka. Dia bukan macam tender cuci apa ni potong rumput tepi jalan. Dia tak boleh. Sebab kalau kita kata kami nak bina peluru berpandu sekian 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 untuk tembak sekian sekian, sekian Sila hantar tender kamu kat satu dunia Mampai lah kau mana boleh Jadi memang perolehan dan proses tender Yang bersabit dengan Kementerian Pertahanan Dan Pertahanan Negara Dia memang sulit Masalahnya Bila perkara ini sulit dia jadi lubuk dan alasan kepada menteri-menteri yang tak amanah Yang fikir pasal diri dia sendiri untuk dia senyap-senyap Push untuk projek Buat yang ini, buat yang ini itu Kemudian dia tengok bahagian mana aku boleh masuk Sama macam kapal LCS ni Datuk Daniel dekat depan Dia dulu Admiral, Laksmana Boleh tanya dia Tentera laut, tentera darat, tentera udara Dia sama macam kita Dia akan ada perancangan 10-15 tahun akan datang Untuk blueprint pertahanan kita maka dalam 5 tahun akan datang kapal ini yang kita bina tahun 70-an dah tak boleh pakai sebab orang sekarang pakai kapal macam ini iyalah macam kita bawa kereta lah orang dah bawa kereta zaman ini kamu bawa kereta zaman 70-an petua ajak berlumba mampus lah jadi memang perkara ini perkara biasa angkatan pertahanan kita akan ada rancangan kapal apa nak bina, jet apa yang patut kita beli, kemahiran apa yang patut kita ada. Baik. Lepas dia bagi tu, dia kena hantar kepada kerajaan lah. Kerajaan yang baik dan jujur, dia tengok perkara ini dan dia serahkan kepada proses perolehan yang telus. Yang perlukan maklum balas dan kepakaran tentera laut. Sebab dia yang nak berperang yang perlukan kepakaran engineering daripada orang yang boleh buat kapal jangan kamu order kapal tapi bagi orang yang tak pernah buat kapal buat kapal tapi menteri kita lain selari-selari dia tengok ada permintaan daripada angkatan-angkatan tentera dia tengok ting ah ada projek ni ada projek ni projek ini projek, projek rahsia tak payah buat tender terbuka ke apa ni Yang ini aku boleh kona Mudahnya itu je yang berlaku dengan kapal LCS ni Itu yang belanja 9 bilion sedari-sedari 9 bilion kita dah bayar dekat 7 bilion Kapal sebiji pun tak ada lagi Saya nak tanya sedari-sedari ya eh? Kita patut buat 6 biji kapal kita dah belanja sampai 7 bilion Ada peruntukan 2 bilion saja lagi Kapal yang pertama tu pun Baru 50% lebih je siap Kapal 2, 3, 4, 5 tu lagi lah 2 baru mula yang tu ada sikit-sikit Kalaulah kita belanja habis sampai 2 bilion Dan tambah lagi 2 bilion yang Hisham kata Kita paling lajak pun 11 bilion Tambah lagi 2 bilion Sedari-sedari rasa berapa biji kapal yang boleh siap Ingat 6-6 biji siap Amno marah Bersatu marah bila saya cakap Kita paling hebat Kalau dapat 2 kapal pun dah cukup baik sedari, -sedari. Habis macam itu je Kita takkan dapat dah kapal kita tu Memang kita lawak Memang saya cerita Cerita orang gelak tapi sedih sedari-sedari 11 Bilion habis Paling hebat kita dapat Dua kapal Ini soal duit habis tu satu hal Pergi bercakap dengan tentera laut Beritahu kat dia orang Minta maaf laks mana, laks mana, Minta maaf kapten-kapten Minta maaf kelasi-kelasi askar-askar Kamu ada dua biji kapal je Peruntukan semua dah habis Kebajikan kamu tak ada Latihan semua tak ada Dua biji kapal je saya, saya. Dua biji kapal dalam keadaan perairan kita sekarang ini jadi tempat orang berebut. Cina pun masuk, Indonesia pun ada, Filipina pun ada. Di Selat Melaka, dalam keadaan kita ada serangan daripada lanun-lanun kepada kapal-kapal dagang. Memang cerita dia lawak, memang orang rasa celaka punya menteri, saya bagi saya lah tip ke Najib ke Allah dah tetapkan nasib kamu. Kamu dah dapat, kamu dah bermewah. Bila kena masa kamu, kamu akan terima hukuman. Jawab di dunia, jawab di kubur. Yang itu saya tak kisah sangat dah. Yang saya kisah ni daripada yang patut ada enam kapal. Paling hebat kita ada dua kapal Dan kita dah tak ada wang nak buat kapal baru Kalau kita ada wang pun Ambil lagi 10 bilion Nak ganti yang 4 biji, 4 biji kapal tu Kita siap 4 biji kapal Orang lain ada 10 lagi kapal Yang 10 tahun lagi moden daripada kapal kita Sebab itu saya rasa Kesan dia besar kesan dia bukan soal sakau duit saja. Kesan dia ialah kamu khianat. Khianat kepada rakyat yang kita kena tanggung sampai 10, 15, 20 tahun. Yang akan tanggung ini adalah jutaan rakyat Malaysia. Khianat, saudara saudari Sekarang ya Allah, dia tak mengaku. Latif kata, bukan isteri saya, bukan isteri saya. Saudara-saudari, saya minta saudara-saudari yakin dengan saya Dulu saya kejar lembu Jumpa saudara-saudari Masa saya sebut awal-awal ada lembu dalam kondo Semua maki hamun saya Semua serang Kena gari Masuk lokap Kena saman Sedari-sedari saya masih lagi di sini Kerjaya politik saya makin naik dan makin naik Menteri Syarizat Jalil tah ke mana Suami tah ke mana saudara sedari Najib dengan Rosmah dulu Memang betul Dia tekan saya, saman saya Tangkap saya Saya sebut awal-awal tu Sebut satu saja kena saman Sebut satu saja kena saman Awal-awal orang tak faham 1MDB semua ni payah Sedara-sedari Bukan saya yang menangis hari ini sedari-sedari Najib di dalam Rosmah yang menangis saudara -saudara. Sebab itu saya nak sebut kepada bersatu Kepada Tan Sri Muhyiddin Orang lain kamu boleh pelikih Aku jangan cuba Cari pasal saudara -saudara. Latif boleh nafikan apa yang dia nak nafikan Dia boleh cakap ini bukan isteri saya lah, itu. Ka. Saya tahu cerita sebenarnya Bila saya buka mulut Berbanding dengan orang lain, orang lain tidak berhadapan dengan risiko tangkap dan saman. Saya memang tak kisah masuk lokap, tapi kesian dekat anak bini, takkan aku nak masuk lokap lagi umur macam ni. Jadi saya memang berhati-hati, saya semak semua. Saya tahu cerita sebenarnya dan kebenaran itu akan keluar satu demi satu. Latif sampai sekarang tak nafikan bahawa syarikat-syarikat yang saya sebut tu betul. Dia tak nafikan bahawa satu syarikat nama Mega P Asia sendirian Berhad, syarikat yang milik dia dengan Zainab ini adalah kontraktor pertahanan dapat macam-macam projek. Dia tak nafikan. Dia tak nafikan bahawa Alize ini berkaitan dengan dia dan dapat ratus juta kontrak daripada kerajaan. Dia tak nafikan bahawa yang syarikat yang saya sebut itu dapat kontrak untuk supply spare parts, dia supply putih kapas. Dia tak nafi, satu pun dia tak nafi. Saya tunggu dia saman, dia tak saman. Kalau ikut hati aku, aku saman dia. Tapi kena tanya peguam lah. Sebab peguam saya kata kau, kau ni dah gila biarlah orang saman. Tapi saya tunggu, saya akan tunggu silap-silap hari kalau dia tak saman, saya saman dia. Supaya dia pergi ke mahkamah dan bila kita pergi ke mahkamah, kita boleh ambil jalan undang-undang untuk kita dapatkan dokumen-dokumen yang kita boleh tunjuk dekat mahkamah. Jadi cerita ni takkan habis. Jangan bimbang cerita kapal LCS ni ada satu dua bulan lagi tak habis. Banyak lagi benda-benda yang Marah tu satu Saya kesian Saya kesian kepada kita sebagai rakyat Malaysia Kita kerja macam orang gila tiap-tiap hari Nak bayar bil macam orang gila Nak simpan duit macam orang gila Dia boleh sakau ratus juta macam itu saja Berjoli sakan dekat Singapura dengan pesta arak dan sebagainya Saya tahu sehari-hari sebab saya dah bercakap dengan seberapa banyak orang yang terlibat. Jadi jangan bimbang benda ni akan keluar. Cuma saya nak sebut kepada Tan Sri Muhyiddin satu saja. Tan Sri kata perikatan nasional ada bersatu dengan PAS ini adalah kumpulan-kumpulan yang membenci rasuah yang boleh melindungi Melayu secara sendiri. Sekarang bola tu di kaki Tan Sri sendiri. Tan Sri nak buat apa Tan Sri? Kalau kalau betul Tan Sri kata orang Melayu wajar untuk undi Perikatan Nasional sebab Perikatan Nasional ini lebih bersih daripada AMNO. Perikatan Nasional ini menjaga Melayu kononnya lebih baik daripada Pakatan Harapan, bersih daripada AMNO. Apa kamu nak buat dengan Latif Ahmad ni? Saya akan tanya dan tekan dan selagi bersatu tidak Paling kurang rehatkan Latif Ahmad daripada kabinet, saudara-saudari. Sampai itulah tiap-tiap hari saya yakin pengundi-pengundi dekat luar boleh bezakan antara tiga gabungan ini yang mana fikir pasal perut, yang mana fikir pasal projek, yang mana betul-betul menawarkan khidmat untuk buat yang terbaik demi rakyat, saudara-saudari. Jadi, jangan bimbang. Ini kira warm up awal untuk pilihan raya. Orang-orang seremban boleh ke tidak dalam pilihan raya umum akan datang kita pertahankan negeri sembilan boleh? Yeah. Saya minta saudara-saudari yang hadir dan yang menonton kalau kita tahu kita ada tanggungjawab untuk memilih kerajaan yang jujur, amanah, cekap, cerdik, berilmu. Kerajaan yang pentingkan rakyat. Jangan hanya dengar di sini, Jangan hanya dengar di luar. Sedari-sedari sebarkan dan yakinkan adik, kakak kita, kawan-kawan kita. Bahawa kali ini kita masuk pilihan raya. Kita lantik kerajaan yang akan meletakkan rakyat sebagai raja. Boleh sedari-sedari. Okay, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita jumpa balik. Saya sudahi dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi Wabarakatuh Sese nandri vanakam Reformasi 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 Reformasi